Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada pelajar-pelajar yang mengikuti sesi pembelajaran bersama cikgu pada hari ini. Diharapkan dalam keadaan sihat walafiat. Sentiasa siap siaga menghadapi apa juga rintangan pada hari ini serta sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh KKM jika pelajar berada di luar bagi menghindari daripada dijangkiti COVID-19. Dan yang paling penting, sentiasa bersemangat untuk meneruskan pembelajaran Bahasa Melayu Semester 1 Tingkatan 6. Baiklah, terlebih dahulu saya memperkenalkan diri saya. Saya, Cikgu Tina binti Ahmad, akan menemani pelajar sekalian untuk menyampaikan pembelajaran hari ini yang bertajuk Sejarah dan Perkembangan Bahasa Melayu. Baiklah, pada hari ini, Cikgu akan menerangkan mengenai sejarah Bahasa Melayu itu sendiri. Tetapi terlebih dahulu, Cikgu mulakan dengan pertanyaan. Apakah yang pelajar akan peroleh sebagai objektif pembelajaran kita pada hari ini? Baiklah, pertama, pelajar dapat menjelaskan asal-usul Bahasa Melayu dan konsep Bahasa Melayu. Objektif kedua, pelajar dapat mengelompok bahasa mengikut rumpun, keluarga atau subkeluarga. Dan seterusnya, pelajar dapat menjelaskan hipotesis tentang tempat asal-usul Bahasa Melayu. Burunglah kenek-kenek terbang di atas bata. Pesan datuk nenek, jangan lupa bahasa kita. Tak kenal maka tak cinta. Begitulah ungkapan daripada kata ahli bijak pandai yang sering kita dengar. Untuk mencintai seseorang, kita harus mengetahui asal-usul atau latar belakangnya. Begitu juga untuk memupuk rasa cinta kepada bahasa yang kita gunakan, kita harus mengetahui sejarah lahirnya Bahasa Melayu yang merupakan bahasa negara kita, Malaysia. Baiklah, sebelum cikgu mulakan, cikgu ingin bertanya kepada pelajar semua. Pernahkah kalian terfikir dari manakah Bahasa Melayu itu bermula? Hal ini akan kita ketahui setelah kita menelusuri topik pembelajaran kita hari ini. Tapi sebelum kita mulakan, lebih elok kita mengetahui kandungan perbincangan yang akan kita diskusikan sebentar lagi. Pertama, asal-usul Bahasa Melayu dan apakah yang dimaksudkan dengan konsep Melayu. Kedua, definisi awal istilah Melayu itu sendiri. Ketiga, apakah yang dimaksudkan dengan huraian definisi dari segi etimologi dan bangsa terhadap perkataan Melayu. Akhir sebagai penutup, kupasan terhadap salasilah Bahasa Melayu itu sendiri. Baiklah, sebelum saya meneruskan perbahasan topik, terlebih dahulu saya jelaskan kandungan isi perbincangan kita pada hari ini. Sejarah dan perkembangan Bahasa Melayu. Asal-usul Bahasa Melayu, di dalamnya kandungan konsep Melayu, mengandungi definisi awal istilah Melayu, definisi dari segi etimologi, definisi berdasarkan bangsa, salasilah Bahasa Melayu, hipotesis tentang tempat asal dan Bahasa Melayu. Baiklah, pelajar sekalian, kita teruskan pembelajaran kita dengan kupasan pertama. Asal-usul Bahasa Melayu. Saya akan mendefinisikan dahulu mengenai konsep Melayu dan istilah Melayu itu sendiri. Istilah Melayu baru ditemui daripada kesan sejarah. Melayu merujuk kepada orang dan bahasa, iaitu penduduk pribumi yang mendiami rantau Asia
seperti Semenanjung Malaysia, Malaysia Timur, Sabah dan Sarawak, Singapura, bahagian selatan Thailand dan Brunei. Pertama kali istilah ini ditimbulkan dalam tulisan Cina pada tahun antara 644 Masihi dengan 645 Masihi. Tulisan tersebut menyatakan orang Melayu mengirimkan utusan ke negeri Cina untuk mempersembahkan hasil bumi kepada Raja Cina. Ada yang mengatakan kerajaan Melayu terletak di semenanjung tanah Melayu atau Jambi, Sumatera. Sempena nama sebatang sungai iaitu Sungai Melayu. Sejarah juga ada mengatakan terdapat satu kerajaan Melayu yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pemerintah. Bukti kukuh pertama tentang bentuk dan sifat bahasa Melayu hanya terdapat sejak tahun 683 Masihi dengan terjumpanya batu bersurat. Menurut catatan Aitsin, pengembara Cina itu rahib Buddha yang singgah di Sriwijaya pada tahun 672 Masihi. Semasa dalam perjalanan dari Cina ke India, beliau menyatakan bahawa bahasa Melayu telah digunakan secara meluas di Palembang. Menurut Godingho di Eritrea, seorang pengembara Portugis menyebut bahasa Melayu digunakan sebagai lingua franca di Kepulauan Melayu. Bahasa Melayu juga digunakan oleh Kerajaan Melayu Melaka sebagai bahasa perhubungan di Kepulauan Melayu dengan orang asing. Baiklah, kupasan selanjutnya saya akan menyentuh mengenai definisi dari segi etimologi. Zubir Osman berpendapat, perkataan Melayu berasal daripada perkataan Malaya, iaitu kependekan daripada perkataan Hima dan Alaya. Hima bermaksud salji, manakala Alaya bermaksud tempat. Sehubungan itu, orang Melayu dikatakan berasal dari pergunungan Himalaya. Catatan yang ditemui pada batu bersurat Bukit Gombak 1 di Sumatera Barat pula menyebut perkataan Malayapura yang bermaksud kota Melayu. Sehubungan itu, perkataan Melayu mungkin berasal daripada perkataan Malayapura. Ada juga pengkaji berpendapat perkataan Melayu berasal daripada perkataan Jawa, iaitu Jawa kuno, iaitu Melayu yang bermaksud mengembara. Perkataan ini dikatakan sesuai dengan orang Melayu yang mengembara dari Yunan ke selatan dan mendarat di Kepulauan Sumatera. Menurut Muhammad Dalam Mansur berpendapat perkataan Melayu berasal daripada nama sebatang sungai yang disebut dalam sejarah Melayu, iaitu Sungai Melayu. Catatan pengkaji Van de Turk pula berpendapat bahawa perkataan Melayu membawa maksud menyeberang dengan merujuk orang Melayu yang menukarkan agama Hindu-Buddha kepada agama Islam. Definisi berdasarkan bangsa. Asal-usul nenek moyang orang Melayu yang berasal dari Asia Tengah yang berpindah ke selatan sejak kira-kira 2500 sebelum Masihi. Perpindahan orang Austronesia dalam dua kumpulan iaitu Melayu Proto 2500 sebelum Masihi dan Melayu Jutro 1500 sebelum Masihi dari daerah Yunan. Pada tahun 1972, UNESCO telah menetapkan istilah Melayu adalah merujuk suku bangsa Melayu di semenanjung Thailand, Indonesia, Filipina dan Madagaskar. Di Malaysia, istilah Melayu berfungsi sebagai kesatuan bahasa dan bangsa, iaitu bahasa Melayu diwakili oleh bangsa Melayu. Baiklah, selesai sudah kupasan mengenai
definisi Melayu, cikgu berharap agar para pelajar dapat memahami sedikit sebanyak mengenai isi-isi utama dalam perbincangan tadi. Seterusnya, kupasan isi selanjutnya menyentuh tentang salasilah bahasa Melayu. Terlebih dahulu, cikgu ingin bertanya kepada pelajar sekalian. Tahukah pelajar apa yang dimaksudkan dengan salasilah bahasa Melayu? Baiklah, cikgu terus kepada kupasan isi. Orang Melayu dipercayai berasal daripada Indo-Austronesia yang menuturkan bahasa Austronesia. Rumpun bahasa Austronesia telah tersebar luas dari Formosa, iaitu utara, hingga ke New Zealand, selatan, dan dari Madagaskar, barat, ke Kepulauan Easter Timur. Para pengkaji telah menggunakan faktor usia untuk menentukan perkembangan bahasa. Pemeringkatan bahasa telah dibahagikan kepada tiga, iaitu filem, rumpun dan keluarga bahasa. Contoh filem, Austris, rumpun Austronesia, cabang Nusantara, golongan Sumatera, bahasa Melayu. Baiklah, para pelajar, di sini saya sertakan apakah yang dimaksudkan dengan istilah di atas. Filem, kelompok bahasa besar yang berumur 5,000 tahun. Rumpun, kelompok bahasa yang berumur 2,500 hingga 5,000 tahun. Cabang, keluarga, kumpulan, kelompok bahasa yang berumur kurang daripada 2,000 tahun. Manakala bahasa, keluarga, bahasa yang ada persamaan dari segi bunyi dan golongan kata. Sub keluarga, sub kelompok, golongan bahasa berdasarkan faktor geografi dan nama bahasa. Baiklah pelajar, kita kembali kepada topik perbincangan tadi. Bahasa Austronesia merupakan satu rumpun bahasa dalam satu keluarga besar, iaitu filem, bahasa Austris. Rumpun lain dalam filem ialah rumpun bahasa Austroasia dan rumpun bahasa Tibet Cina. Rumpun bahasa Austronesia terbagi kepada empat keluarga cabang, iaitu kumpulan bahasa di Kepulauan Melayu Nusantara, kumpulan bahasa Polinesia, antaranya bahasa di Kepulauan Fiji, New Caledonia dan Irian, dan bahasa Mikronesia, antaranya bahasa di Kepulauan Mariana, Marshall, Carolina dan Gilbert. Ciri-ciri bahasa rumpun Austronesia, gambar rajah boleh disemak huraiannya dari buku teks efektif muka surat 3. Seterusnya, kita kembali kepada perbincangan tadi. Diharap para pelajar dapat memahami apa yang telah cikgu terangkan. Baiklah, kita teruskan lagi perbincangan kita. Cabang Nusantara mempunyai jumlah bahasa paling banyak, iaitu kira-kira 200 hingga 300 bahasa yang terdiri daripada golongan tertentu seperti golongan Sumatera Aceh, Melayu, bahasa-bahasa Batak, Karo, Angkola, Mandailing, Minangkabau, Nias, Lampung dan Orang Laut. Golongan Kalimantan, Iban, Kenya, Kayan dan Malanau. Golongan Jawa, Sunda, Jawa, Madura. Golongan Bali Sasak, Bali, Sasak dan Sumbawa. Golongan Filipina, Tagalog, Ilocos, Bicol, Bisaya, Sulu, Palau dan Tombolo. Golongan Gorontalo, Gorontalo, Bulanga, Kaipan dan Boal. Golongan Tomini,
Tomine, Toli-Toli, Tinombo, Umalasa, dan Dampelasa. Golongan Toraja, Kaili, Baree, dan Wotu. Golongan Loinang, Loinang, dan Banggan. Golongan Bungku, Laki, Laki, Landawe, Mori, dan Mapute. Golongan Sulawesi Selatan, Makassar, Bugis, Seko. Golongan Munabutong, Munabutong, Butong Selatan, Karompa, dan Mualio. Golongan Bima Sumba, Bima, Manggarai, Timur, Alor, Roti, Solor, Karee, dan Kupang. Golongan Ambon Timur, Sula, Bakon, dan Tali Abu. Golongan Halmahera Selatan, Irian Jaya, Halmahera Selatan, Nufur, dan Kowiai. Penelitian menunjukkan bahasa-bahasa itu mempunyai asas yang sama. Banyak perbendaharaan kata yang sama tetapi disebut dengan bunyi atau intonasi yang berbeda. Contoh, I, kata padi untuk Aceh. Irna, Batak. Fahe, Nias. Fare, Sunda. Pari, Jawa. Pale, Gorontalo. Pare, Makassar. Pala, Guru. Ane, Timur. Padi, Bali. Hade, Roti. Dan Parai, Dayak. Bahasa Melayu tergolong dalam cabang Nusantara, iaitu satu daripada kira-kira 200 bahasa dalam cabang Nusantara. Bilangan penutur asalnya sederhana, tinggal di sekitar semenanjung tanah Melayu, Kepulauan Riau dan Sumatera. Sejarah membuktikan bahasa Melayu telah menjadi lingua franca, iaitu bahasa perantaraan daerah Kepulauan Melayu dan bahasa orang-orang pendatang seperti pedagang Eropah, Asia Barat, pengembara Cina dan India. Bahasa Sanskrit, iaitu bahasa agama Hindu dan bahasa kelas atasan, digunakan dengan meluas. Mengikut Ismail Hussein, melalui pengaruh bahasa Sanskrit, bahasa Melayu mengalami evolusinya yang pertama. Pengaruh utama bahasa Sanskrit adalah dari segi perbendaharaan kata. Terdapat beberapa keistimewaan bahasa Sanskrit ini, iaitu Sanskrit berasal daripada kalimah Sanskrit Tabbahas, bermaksud bahasa yang sempurna. Bahasa ini berbeza dengan bahasa harian mereka, iaitu Prakrit. Sanskrit dianggap satu dari dua bahasa sarjana India kuno di samping bahasa Veda. Sanskrit merupakan bahasa kebudayaan yang paling penting dan diabadikan dengan meluas dalam kesenian, kesusastraan, ilmu falsafah dan keagamaan masyarakat India. Sanskrit digunakan dengan meluas oleh masyarakat bangsawan yang terpelajar atau ahli agama. Bahasa ini dihormati oleh semua masyarakat kerana penghormatan mereka kepada golongan bangsawan. Bahasa Melayu menjadi bahasa lingua franca kerana bahasa Melayu bersifat sederhana. Bahasa itu dapat dibentuk untuk sebarang keperluan dan lebih senang dipelajari. Tidak ada perbezaan taraf dalam penggunaan bahasa Melayu. Hal ini berbeza dengan bahasa Jawa yang terbagi kepada dua. Bahasa Ngoko digunakan oleh masyarakat biasa, sementara bahasa Kromo pula digunakan oleh golongan yang lebih terhormat.
hipotesis tentang tempat asal bangsa dan bahasa Melayu. Kawasan Asia Tengah. Hipotesis pertama mengatakan bahawa orang Melayu berasal dari bahagian selatan China. Penghijrahan ini telah menurunkan kelompok Melayu pertama yang sampai ke kawasan Nusantara. Kelompok ini dikenali sebagai Melayu Proto yang dikatakan menduduki Nusantara sekitar tahun 2000 sebelum Masihi. Pada tahun 1500 sebelum Masihi, kelompok kedua telah sampai di Nusantara dan dikenali sebagai Melayu Dutro. Kemasukan kelompok ini telah menyebabkan kelompok Melayu Proto telah berundur ke hutan dan pergunungan. Golongan Melayu Dutro telah mewariskan golongan Melayu moden. Mereka lebih pandai daripada Melayu Proto. Melayu Dutro mempunyai kemahiran dalam bidang pelayaran dan mereka membuka pertempatan di pesisir pantai. Walau bagaimanapun, terdapat pecanggahan dari segi arkeologi yang mengatakan kelompok Melayu berasal dari selatan China. Setelah dibuat penelitian, didapati tiada satu pun persamaan dari segi bahasa pertuturan dan kebudayaan asas antara penduduk selatan China dengan rumpun Melayu di alam Melayu. Kawasan Nusantara. Asal-usul orang Melayu, iaitu penutur asli bahasa Melayu, masih kabur. Secara kasarnya, latar belakang dan pergerakan masyarakat Melayu kuno ialah melalui nenek moyang orang Melayu. Antara sarjana yang aktif mengkaji asal-usul bahasa Melayu ini ialah Hendrik Kearns, Von Henegelden, Nicholas, J.K. Crom, Van Ronkel, N.H. Kearns, Hallander dan Reinhold Roos. Antara teori mengatakan penutur bahasa Melayu berasal daripada golongan manusia yang diberi nama Austronesia. Teori Von Henegelden mengatakan bahawa orang Melayu dan bahasa Melayu mempunyai hubungan rapat dengan orang-orang Mon Khmer. Sejarah bahasa Melayu iaitu dari sekitar Khmer dan Kemboja. Teori Hendrik Kearns pula mengatakan bahawa orang Melayu berasal dari tanah tinggi Yunan. Teori ini lebih diterima umum. Orang Melayu dikatakan berasal dari daerah Yunan di China Selatan yang mengembara ke selatan melalui beberapa gelombang pergerakan manusia dan menduduki wilayah Asia Tenggara kira-kira 2500 hingga 1500 tahun sebelum Masihi. Gelombang pergerakan pertama itu golongan Melayu Proto yang berlaku sejak tahun 2500 sebelum Masihi. Mereka mendiami kawasan pinggir sungai dan hutan yang subur. Gelombang pergerakan kedua, iaitu golongan Melayu Dutro, kira-kira dalam tahun 1500 sebelum Masihi. Mereka mendiami kawasan pesisir pantai. Teori terbaharu. Tempat asal orang Melayu ialah Pulau Borneo. Dari Pulau Borneo, mereka merebak menjadi tiga kelompok besar melalui tiga arah, iaitu ke barat, arah Sumatera Utara, ke timur laut, menghala ke kepulauan Filipina dan Taiwan, dan sekelompok ke Sulawesi dan Kalimantan Timur, ke barat daya Sumatera Selatan dan Jawa Barat. Perjalanan mereka dibuat secara beransur-ansur, mengikut jalan laut sehingga membawa mereka ke Filipina, Guam, sehinggalah ke Kepulauan Mikronesia, Melanesia
dan Polinesia. Ke selatan, mereka menempuh Pulau Borneo, Semenanjung Tanah Melayu, Sumatera, Jawa dan Nusa Tenggara serta ke Pulau Malagasy di timur benua Afrika. Orang Melayu Dutra ini mulanya mempunyai bahasa yang sama untuk berkomunikasi, namun bahasa tersebut berkembang menjadi bahasa yang berlainan kerana mereka terpisah dengan kumpulan yang lain. Bahasa asal mereka mengalami perubahan seperti menerima pengaruh luar disebabkan keperluan setempat dan keperluan ekonomi. Perkembangan bahasa yang berbeza-beza itu menyebabkan bahasa yang asal melahirkan bahasa atau dialek yang berlainan. Penelitian menunjukkan bahasa-bahasa itu walaupun berbeza mempunyai asas yang sama. Baiklah para pelajar yang dikasihi, topik perbincangan kita hari ini telah selesai. Sekarang cikgu ingin menguji sejauh manakah kefahaman yang pelajar telah dapat kuasai. Cuba pelajar lihat soalan yang akan saya paparkan sebentar lagi. Baiklah, jawapannya ialah B, 1 dan 4. Baiklah para pelajar, huraian cikgu telah sampai ke penghujung. Oleh itu, cikgu akan simpulkan salah silah bahasa Melayu dalam bentuk rajah supaya pelajar dapat lebih memahami isi perbincangan kita tadi. Pelajar boleh merujuk gambar rajah dari buku teks muka surat 4. Tahniah kepada pelajar yang dapat menjawab soalan dengan betul. Cikgu harap para pelajar sekalian dapat melakukan latihan secara berterusan agar pelajar dapat mengingati dan memahami apa yang dibaca. Pelajar juga telah dapat mengukur tahap kefahaman pelajar-pelajar terhadap kandungan topik perbincangan pada hari ini. Sebagai rumusan, cikgu ingin menekankan bahawa dengan mengetahui asal-usul bahasa yang kita gunakan akan dapat menyemai rasa cinta yang mendalam dalam diri kita semua. Di samping itu, kemahiran menjawab soalan merupakan satu daripada perkara yang perlu pelajar lakukan. Pelajar mestilah berupaya mengkaji apa juga bentuk soalan yang dibuat berdasarkan topik yang dipelajari. Sebelum cikgu mengundurkan diri serta menamatkan sesi pembelajaran pada kali ini, terimalah serangkap pantun dari cikgu. Si punai merah memakan ceri, tegak berkepuk di dalam taman. Nilai sejarah wajib dipelajari agar tak lapuk ditelan zaman. Salam hormat, salam sayang dari cikgu. Semoga ada umur kita bertemu lagi. Sekian, terima kasih.